Kita batalkan, kita gantikan dengan majlis doa selamat pada hari Jumaat. Kita dimaklumkan bahawa kesemua mangsa telah meninggal dunia di tempat kejadian. Walaupun pihak hospital Lumut ini telah dapat menguruskan dengan baik dan sekarang ini jenazah-jenazah tersebut akan dihantar ke hospital Ipoh bagi tujuan untuk melakukan postmortem. Dan selepas itu jenazah-jenazah ini akan dikebumikan mengikut perancangan yang telah ditetapkan oleh keluarga masing-masing. Bukan semuanya di sini tetapi di mungkin kampung halaman masing-masing. Kita juga telah membantu untuk membawa pulang sebab helikopter ini satu memang terletak di Lumut, manakala satu lagi datangnya daripada Kota Kinabalu. Squadron dipanggil. Squadron. Satu squadron memang base-nya di Lumut, manakala helikopter home tu base-nya adalah di Kota Kinabalu. Helikopter yang terlibat, helikopter home tu baru saja adalah helikopter baru yang baru saja diterima oleh tentera laut dalam tahun 2021. Manakala helikopter Fennec, dia adalah helikopter yang telah diguna pakai bermula dalam tahun 2003 oleh tentera laut. Apapun susulan daripada kejadian ini, pihak tentera laut akan menubuhkan jawatankuasa lembaga penyiasat yang akan dibantu oleh tentera udara dan juga oleh DGTA. DGGA, Director General of Technical Aviation. Airworthiness. Ya, untuk bantu siasatan yang kita kesan daripada kejadian ini. Kita tak nak pre-amp dan sebagainya sebab satu, kita nak menjaga apa tu sensitiviti dan juga menghormati ahli-ahli keluarga, dan kedua, perkara-perkara seumpama ini biarlah benar-benar dilakukan siasatan. Kalau kita main andaian, nanti banyak pihak lain pun buat andaian. Jadi adalah tak sesuai untuk kita beri. Saya percaya semua tu akan ada jawapan setelah itu. Datuk Seri, adakah sambutan ni akan diteruskan di koran? Kita batalkan, kita gantikan dengan majlis doa selamat pada hari Jumaat. Tahlil dan doa selamat. Dan ini atas perkenan juga Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor yang merupakan apa kehormat? Kapten kehormat Tentera Laut Diraja Malaysia. Semua acara dibatalkan kecuali yang tahlil itu kita akan buat. Okay. Tadi berapa helikopter yang dibatalkan? 12 kan? Helikopter semua sekali? 7 helikopter. 7 helikopter. Yang tujuh tu jenisnya sama lah. Ya, dua jenis home, yang satu dan lima ni, satu sepeling dan empat. Empat lagi sana. Kenaik. Dah berapa hari? Dah masuk hari keempat. Hari ini hari keempat.